antara derma yang afdal ialah derma tabung pilihan raya. Dan ulama' menyatakan lebih afdal daripada tabung bina masjid. Sebab tabung bina masjid, bina sebuah je masjid. Tuan-tuan bina negeri, tuan-tuan boleh bina beratus buah masjid. PAS memangnya terkenal sebagai pemungut duit dermatin Milo daripada ahli dan penyokongnya. Bekas ahli jawatan kuasa kerja PAS Pusat, Ustaz Mokhtar Senik dalam satu ceramah politik PAS telah mengeluarkan fatwa bahawa derma yang afdal ialah derma tabung pilihan raya. Mokhtar menegaskan, ulama' menyatakan bahawa derma tabung pilihan raya jauh lebih afdal daripada derma tabung bina masjid dengan alasan tabung bina masjid hanya mampu membina sebuah masjid sahaja. Sedangkan derma tabung pilihan raya akan membantu PAS untuk membina negeri sekaligus mampu membina lebih banyak masjid. Bukan itu sahaja, Presiden PAS Tan Sri Haji Abdul Hadi Awang pernah mengeluarkan fatwa bahawa umat Islam wajib melaksanakan tanggungjawab sebagai pengundi kerana ia lebih afdal daripada menunaikan haji atau umrah. Beliau memberi alasan berdosa besar sekiranya umat Islam tidak keluar mengundi semata mahu menunaikan haji dan umrah. Ngaji kat mana ni? Belajar dengan ustaz mana ni? Ya-yalah tu derma tabung pilihan raya PAS boleh bina lagi banyak masjid. Rasanya bukan masjid yang bertambah, kereta pemimpin PAS yang makin bertambah adalah. Ada yang naik Mercedes, BMW, Volkswagen, Alphard, Velfire, Range Rover dan macam-macam lagi kereta mewah. Bukan biasa-biasa kereta diorang bawa. Sedangkan ahli dan penyokong PAS yang kat bawah ni hidup susah. Kereta yang ada pun dah nak ujung-ujung usia, tenat sangat dah. Tapi diorang ni pula yang dikerah untuk hulur duit derma tabung pilihan raya, konon demi perjuangan Islam. Ish, kesian. Tak penat ke asyik kena pau duit oleh pemimpin PAS yang terang-terang hidup mewah atas hasil menunggang agama demi kepentingan politik dan peribadi? Renungkanlah.